Assalamualaikum geng, apa khabar? Terima kasih kerana bersama dengan Projek Solo. Alhamdulillah geng, kita berjumpa lagi. Dan hari ini Projek Solo berada di Pacific Tower, di pusat jualan Royal Enfield geng. Nampak tu, pintu gerbang Royal Enfield tu kat belakang tu cukup besar, di mana hari ini ada pelancaran model yang terbaru daripada Royal Enfield. Nak tahu jentera apa? Berkapasiti enjin 350cc yang terbaru daripada Royal Enfield. Jadi kita saksikan kejap lagi, yeah, model apakah yang bakal dilancarkan hari ini geng. Steady. Daripada Royal Enfield. Ini antara model-model yang ada dekat Royal Enfield. Nah, ini adalah lagu Asia Center 650. Enjin 2 silinder. Yang ini Royal Enfield Meteor 350. Yang ini aku dah pernah cuba bawa. Memang sedap, memang relax bawa dia. Dia punya cruise memang padu. Yang ni Interceptor 650 juga. Cuma yang itu tak silap aku, yang tu yang warna terbaru dia, yang Queen. Oh, yang ni Continental GT 650, sorry, dan Interceptor. Interceptor yang ni tadi, yang ni Interceptor, yang ni Meteor. Meteor kan? Tapi banyak warna baru lah kan? Banyak warna baru yang dikeluarkan. Yang ni pun Meteor warna baru juga kan? Memang cantik kan? Biru dia, biru, kombinasi biru dengan kuning. Gaya-gaya klasik. Malaysia.
Patent individually in factory. So it's not printed, it's hand painted. Alright, so what you have, this is where the signature of the bullet has all been about. Alright, it's all been about. And one of the things that I think in one of the presentation that wasn't there, in 2017, this bike got the Guinness Book of Record for the most people on the bike. Alright, so that was in 2017. So it set off world records. So when we do this, we call Malaysia with this model and Royal Enfield, we will continue to set more records. Alright? Let's now reveal to you these fantastic prizes. We are revealing the price, but before kita reveal, okay, from this outlook, dengan quality macam ini, this design, hand painted, how much do you all think it worth? Let's go for the standard tag first. Yes, come. 30. What? 30. Okay. Why 30?
which is in charge of Telaga Mas, in charge of all the Telaga Mas outlets in PJ, JB and Ipoh. Alright, Brian is in charge of Royal Enfield Batu Caves. Okay geng, di depan aku ni adalah model Royal Enfield Super Meteor 650, varian yang terkini, warna yang terkini guys eh. Yang ni kombinasi two tone, kalau korang tengok kat sini warna baru dia, warna silver dan black. Ni dia guys, mantap. Lagi satu warna gelap sikit, Royal Enfield Super Meteor 650, lebih kurang hijau gelap lah, hijau gelap metallic guys. Tengok warna dia daripada dekat, memang mengecik, dan dia ada warna lama dia. Seperti yang korang tengok kat belakang tu warna merah dan putih, lagi satu dekat belakang sana warna hitam. Yang ni warna baru, ada dua warna yang terkini. Super Meteor 650 memang mantap eh. Yang ni nampak besar, yang ni memang nampak besar. Warnanya baru, dia boleh start eh, katanya boleh start. Okay, kita nak dengar bunyi dia. Dah free gear. Okay, yang ni kita dah on. Masuki channel Project Solo, korang selamat datang. Dan korang jangan lupa tekan subscribe, tekan loceng untuk dapatkan notifikasi video-video terkini Project Solo. Dengan tu insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum, bye bye. Project Solo.